Assalamualaikum guys, jumpa lagi di channel Heruwan AB Kepada mereka yang masih lagi belum subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. baru-baru ini timbul cadangan berkaitan pengeluaran daripada akaun 1 KWSP sebanyak RM10,000 di mana Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin telah menyatakan agak sukar untuk kerajaan melaksanakan permintaan tersebut dan banyak spekulasi yang timbul selepas itu ada yang bertanya ke manakah pergi wang pencarum simpanan di dalam KWSP? Tak kurang juga yang menimbulkan tomahan mengatakan wang simpanan pencarum telah disalahguna oleh kerajaan. Nanti dulu guys, jangan cepat membuat tomahan. Kita perlu mengetahui keadaan sebenar apa yang berlaku kepada simpanan pencarum di dalam KWSP. Pasti ramai yang tahu, setiap tahun dividen akan dibayar kepada pencarum KWSP berdasarkan amount simpanan di dalam KWSP. Jadi apakah dividen ini? Dalam erti kata lain, dividen ini adalah keuntungan daripada simpanan di dalam KWSP. Okey, persoalannya sekarang, dari mana datangnya dividen ataupun keuntungan ini? Bagaimana KWSP boleh membayar dividen ataupun keuntungan ini? Okey, ceritanya begini. Kesemua simpanan yang diletakkan di dalam KWSP bukan hanya diletak ataupun disimpan di KWSP. Simpanan-simpanan pencarum ini dilaburkan di dalam beberapa aset di dalam dan luar negara dan kebanyakan pelaburan yang dibuat oleh KWSP menggunakan duit pencarum ini adalah berjangka masa panjang. Ini bermakna wang tersebut tidak boleh diambil sesuka hati, ianya ada tempoh matang yang tertentu. Pasti ramai yang bertanya di mana wang-wang pencarum ini disimpan ataupun dilaburkan? Untuk pengetahuan semua, terdapat beberapa tempat pelaburan dibuat oleh KWSP. Antaranya adalah bon kerajaan, sekuriti kerajaan, ekuiti, hartanah, infrastruktur dan sebagainya. Bon sebagai contohnya mempunyai tarikh matang antara 3 ke 10 tahun. Begitu juga dengan pelaburan-pelaburan lain yang dinyatakan sebentar tadi. Ianya mengambil masa untuk dilikuidkan ataupun dicairkan supaya wang-wang ini boleh diagihkan semula kepada pencarum dan berkemungkinan besar juga jika ianya dilikuidkan ataupun dicairkan sebelum tempoh matang yang tertentu akan ada penalti ataupun mungkin akan ada penyusutan yang menyebabkan kerugian jika ianya dibuat awal. Jadi mungkin perkara-perkara sebegini yang sedang dipertimbangkan oleh kerajaan dan KWSP di dalam keputusan sama ada membenarkan ataupun tidak membenarkan pengeluaran RM10,000 daripada akaun satu KWSP ini. Apa-apapun kita pasti akan ada jalan penyelesaian yang sebaiknya untuk kedua-dua pihak sama ada KWSP mahupun pihak pencarum. Dan sebelum saya terlupa Konsep pelaburan yang digunakan oleh KWSP ini bukan hanya digunakan oleh KWSP sahaja. Bank-bank di seluruh dunia juga menggunakan konsep yang sama di mana kesemua simpanan anda di dalam bank mereka akan dilaburkan untuk mendapat keuntungan. Okey, itu saja perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda mempunyai sebarang komen, sebarang cadangan berkaitan dengan isu ini, boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Kepada mereka yang masih lagi belum subscribe, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.